والمؤمنين والمؤمنات وخصوصا الى حضره الشيخ عبد الصمد وامام الغزالي شؤون الله لهم الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين قال مصنف رحمه الله تعالى في كتابه ما كتبت تتكلمه لسلسله hendaklah duduk pada tempat yang tinggi padahal menghadap kiblat supaya tiada terkena akan dia percik air sembahyang itu dan baca olehmu bismillahirrahmanirrahim kerana sabda nabi sallallahu alaihi wasallam la wudu'a di malam Bismillahi Taala alaih. Artinya tiada sempurna air sembahyang bagi seseorang bagi barang siapa yang tiada mengucap bismillah atas permulaan mengambil air sembahyang itu. Dan insya-Allah kita apa, kita lihat berkaitan dengan wuduk mengikut apa nama Al Imam Ghazali rahimallahu taala peraturan yang diatur oleh Al Imam Ghazali rahimallahu taala iaitu bermula dengan bersiwak ataupun bersugi ya kita sebelum berwudu disunatkan kita bersugi lepas tu disunatkan pula baca bismillahirrahmanirrahim mulakan makna kata wudu kita tu dengan bismillah Bismillahirrahmanirrahim Jadi hukumnya sunat <coughs> Sunat kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim Di mana sabda Nabi SAW Mas satu kerjaan yang baik Kulu amrin zibalin La yibda'u fi bismillahirrahmanirrahim Fahu akta Satu pekerjaan yang baik Tapi tak, dimula dengan bismillahirrahmanirrahim Pekerjaan itu terpotong Macam macam apa ayam terpotong ekor tak cantik. Ha, kan? Jadi tak lawa, tak sempurna. Jadi kita mulakan makna kata dengan bismillah. Hukumnya sunat. Maka kata musannif rahimallahu taala maka tak kala selesai daripada bersugi itu hendaklah <coughs> duduk pada tempat yang tinggi. Ha, jadi kolah ni kalau kita berkolah, kolah tu elok tinggi. Sebab so, bila air tu mengecik dia lepas ke bawah. Dia tak mercik kena balik Kena balik apa Pakaian kita ya, Pakaian kita basah Jadi kita semayang tak selesa ha, Maka disunatkan Buat kolah tu tempatnya tinggi ha, Bila air tu jatuh Dia lepas ke bawah Dulu-dulu ha, kalau buat kolah memang Tapi satu pula yang tak sedap ya. Buat tempat tinggi lagi Dia pergi, rejam kaki lang kolah <laughs> Yang tu yang tak apa nak cantik tu ha, Dia ambil elok Tapi sampai tang kaki dia rejam kaki dalam kolah. Lagi <laughs> kaki dia tik apa hati, tik kucing dekat ayam ke tu dalam tu. Ha <laughs> air tu basuh kaki. <inaudible> jadi apa buat kolah tu tempatnya tinggi, kita apa kita tinggung tepi kolah tu. Nak ambil wuduk tu. Kemudian tu air tu dia duduk kita tu tinggi. Supaya mana kata bila air tu dia jatuh lepas bawah. Ha, dia tak mocik pakaian kita. Jadi beruduk di tempat yang tinggi ini supaya air tidak basah maka hukumnya sunat. Ya, hukumnya sunat. <tuh> hendaklah duduk di tempat yang tinggi. Dia hendaklah hendaklah ni. Jadi dia macam satu arahan. Ya, hendaklah. ha. jadi kadang-kadang disebut haruslah. Kadang-kadang macam tu. Jadi Segala makna kata perintah-perintah itu Ada perintah kadang-kadangnya Perintah wajib Ada kadang-kadangnya kadang Perintah sunat Ada sinilah maka ulama-ulama uh, Di kalangan ulama fikir Mereka nak menetapkan hukum tu Banyak dia punya kaedah dia Macam Imam Syafi'i sendiri Untuk memahami makna kata lebih jelas Kenda ayat itu Dia pergi duduk di perkampungan Yang tak masuk dalam kampung tu Pengaruh-pengaruh luar Di segi bahasa dia Biasanya tempat yang terpelihara bahasa ni dia jauh daripada, daripada, bandar. Bila duduk di bandar ni dia dia apa dia pencampuran berbagai-bagai bahasa menyebabkan bahasa tu tak asli. Macam kawan-kawan kata dia pergi mengaji di Mesir, mana dalam kuliah pun dah masuk bahasa ajam. Bukan lagi menggunakan bahasa fasahah, bahasa Arab asli, bahasa Al-Quran. Jadi mana nak nak mendapat bahasa yang asal tu yang betul-betul memahami maknanya itu maka di situlah kita tengok ulama-ulama kadang-kadang pergi duduk di tempat-tempat yang macam tu supaya dapat memahami bahasa tu sendiri ya nah patu kadang-kadang kalau kadang -kadang kita tengok macam mana di kalangan berkaitan dengan ilmu usuluddin dipanggil sebut ulama-ulama khalaf yang dipopori oleh Imam Abu Hasan Asy-Syahri sebagai contoh dalam mereka nak mentakwil ayat-ayat yang mutasyabihat Karena kalau ayat mutasyabihat ni tak ditakwil tuan-tuan, dia boleh mata mengelirukan. Bagi orang yang tak kuat iman macam kita ni. Di zaman salih pun salih tak apa. Mereka tu dekat dengan Nabi. Dan mereka ni tabi'in. Mereka dekat dengan para sahabat. Iman dia pun cukup kuat. Kalau dia kata. Yadullah tangan Allah. Di atas tangan mereka. sebagai contoh. Mereka ya, dekat memang Tuhan bertangan. Tapi tangan Tuhan tu. Tak sopa dengan tangan makhluk. Laisa kami selisai. Tak sama. Dia boleh berhenti kat itu Kita ni pula boleh sebut tangan Tuhan ada tangan Tangan Tuhan jari berapa Ada mula nak tanya pula Panjang ke pendek ha. Ah, jadi main macam-macam pemikiran Sebab itu Imam Abbas Mansur Maturudi Yang sezaman dengan mereka itu Bimbang umat Islam ni memahami tangan tu ah, Tak sesuai dengan kebesaran keagungan ke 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 Allah Mereka mentakwilkan ayat-ayat mutasyabihat Dalam pentakwilan tu juga mereka menggunakan makna kata kaedah bahasa Arab yang asli. Makna kata yang makna kata digunakan dalam Quran, digunakan dalam hadis. Maka tangan itu diertikan sebagai kuasa. Macam kita lah. Ha, macam di Sarawak sekarang orang rebut apa. Rebut kerusi kan. Beli kerusi satu pun rumah apa payah. Tak payah teruk-teruk. Kali nak pergi Sarawak tu berapa tambang. Ha, tambang migration pula kerana tahan-tahan kita kita kena hantar balik pula Macam-macam jadi kan ni kita nak kerusi Beli satu kerusi Yang setarap dengan kerusi Dia undang undangan negeri Harga dia terapa tu Bubuh kerusi satu di rumah Tapi kerusi tu katanya Kuasa Power ha. Ha. Kerusi tu kuasa ha. Begitulah juga berkaitan dengan Ayat-ayat pentakwilan ini Mengikut kaedah bahasa Yang bersesuaian dengan Makna kata dengan kehendak sebenarnya Itu jadi bila kita jumpa perkataan hendaklah hendaklah ni wajib ke sunat ke ah. ha di sanalah tuan-tuan sekalian ulama-ulama usuluddin ulama-ulama fiqh ulama dengan ilmu yang ada pada mereka menguasai semua ilmu segi ilmu luah bahasa bahasa arabnya ilmu ilmu nahwunya sarafnya mantik bayan dan sebagainya yang ada pada mereka ilmu alat itu maka mereka makna kata mentafsirkan kehendak hendaklah itu wajib ataupun sunat bagi saya tuan-tuan Disiplin ilmu yang di, yang dijaga oleh ulama-ulama dulu ini cukup elok lah. Kan? Mereka susun kitab-kitab dia cukup cantik lah. Tak payahlah benda yang tu susun rapi tu. Kita nak rongkai semula. Sehingga apa, menyebabkan kekeliruan di kalangan umat Islam. Keliru jadi kacau. Orang kata menangguk dia air keruh. Bila air dah keruh tu nak orang tangguk. Tuan-tuan tengok bagaimana kuasa besar dunia menggunakan perbezaan mazhab untuk mengkucak-kacikan perpaduan umat Islam Bila umat Islam dah pecah dia masuk senang Kadang-kadang dia guna mazhab Itulah inilah kita pecah sama kita Akhirnya musuh-musuh Allah Mana kata dapat menguasai kita Jadi balik kita pada kitab kita tuan-tuan sekalian <coughs> Jadi hendaklah di sini Hendaklah mananya hukum sunat <laughs> Lepas dah ambil untuk semua Maka disunatkan kita Ya, Sunat yang kita mengambil uduk tu Di tempat yang tinggi Di bawah kolah ada tinggi sikit Supaya air tu lepas tu bawah ha, gitu. hmm. Dia tak mercik kena pakaian kita Ya ha, tu dia. Maka hendaklah duduk Pada tempat yang tinggi Padahal menghadap khiblat Padahal menghadap khiblat Hendaklah menghadap khiblat maksudnya Jadi menghadap khiblat ni bukan wajib tapi sunat Tapi bagi ahli sufi Dia cukup jaga adat adab ni sebab kesempurnaan kesump semayang Dia bergantung kepada kesempurnaan udhu Dalam satu hadis Nabi sebut Al-udhu miftahul sholah Udhu tu Mana kata anak kunci semayang Kalau cantik udhu kita Semayang kita cantik Kalau udhu kita tak apa cantik Maka memberi kesan kepada solat kita Ha, ah, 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 maka mengada kiblat ada pengarang syarah hikam namanya Tuk Pulau Manik saya pun tak ingat apa nama asal dia, nama betul dia. Tapi terkenal terkenal dengan nama Tok Pulau Manis. Dia menterjemahkan syarah hikam. Hikam ni banyak orang syarah. Di antara syarah hikam yang popular lah. Kalau kita mengaji pondok iaitu syarah hikam Ibnu apa, Ibn Ubat. Jadi syarah hikam Ibnu Ubat tu diterjemah oleh Tok Pulau Manis. Bila dia balik, dia mengaji di Mekah 40 oh, tahun dah dia balik ke Terengganu nak buka pondok. Dia dah buat dah pondok, buat surau apa semua. Kemudian baru dia sedar. Bahawasanya, sungai tu tak mengadap kiblat. Sungai, eh, sungai kalau kita mengadap sungai ambil utuh, Tak mengadap kiblat. Ha, maka dia tutup pondok tu pergi cari buat tempat lain. Supaya anak murid dia bila ambil utuh, menghadap sungai, menghadap kiblat. Ha, kita ada sunat ya. Tu dia apa. Kan? jadi ha, kalau kita boleh-bolehnya kita ambil wuduk tu kita cari posisi yang boleh menghadap kiblat. Bila kita menghadap kiblat hukumnya sunat. Ha, sunat ni kebanyakan kita faham. Sunat ni buat dapat pahala, tinggal tak ada apa-apa. Ha, itulah yang istilah yang kita selalu pakai. Tapi bagi ahli sufi, bagi mereka sunat tu benda yang patut kita beratkan. Sebab amalan sunat itulah yang membawa kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dikasihi oleh Allah la yazalu la hal yakhlusi Allah berfirman la yazalu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahum sentiasalah hamba-ku yang nak bertaqarrub mendekatkan diri kepadaku mereka dapat dekat dengan aku bin nawafil dengan amalan-amalan sunat hatta uhibbahu sehingga aku kasih kepada dia ini nak mendekatkan diri dengan Allah dengan amalan sunat, maka dengan amalan sunat inilah yang membawakan kita dikasihi oleh Allah. Jadi ahli sufi mereka mengerjakan ibadat bukan pasal soal nak pahala. Bukan soal nak nak, nak syurga. Mereka buat ibadat untuk taqarrub, mendekatkan diri dengan Allah. Supaya Allah redha mereka, mencari redha Allah. Supaya Allah kasih mereka. Maka amalan yang membawakan Tuhan kasih kat kita Amalan yang membawa kita hampir dengan Allah ialah sunat, amalan sunat. Sebab itu mereka amat berat. Berat mempertekankan memper amalan-amalan sunat ini kerana amalan inilah makna membawa kita dekat dengan Allah, dikasihi oleh Allah, itu sebenarnya matlamat kita beribadat. jaga semua. Jadi makna kita menghadap kiblat dalam keadaan kita menghadap kiblat Ha, kiblat tu bukanlah makna kita menghadap kiblat kita sembah kiblat tak. Itu makna kata dia punya point yang ditetapkan oleh Allah Taala kepada kita. Kiblat lah kata Amerika dia kuat sangat. Dia serang Arab Saudi, dia tawan Mekah, dia angkat kiblat bawa terbang, bawa pergi ke bawa pergi ke bawa, pergi ke, bawa pergi ke Amerika. Awak kita nak sembahyang tala Amerika ke? Lah. Dak, tetap tempat tu juga. Sama ada Baitullah ada situ, tak ada di situ, itulah tempat kiblat kita. Kalau lah mereka pitawan Arab Saudi dan Israel dan kuasa barat Eropah kalah ke Arab Saudi semua lepas tu dia guna segala kekuatan yang dia ada dia bawa kiblat buat pi ke mereka. Tuan-tuan nak ubah kiblat? Kiblat tuan-tuan tetap juga ke sana. Walaupun Baitullah dah tak ada situ. Takdirnya lah. Sebab itulah tempat yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan kita menyembah kiblat tetapi Allah tetapkan arah Uh, Allah ke mana kita nak beribadat? Supaya umat Islam bersatu di sudut arah ibadat. Ibadatnya sama, kan? Menghadap tempat yang sama, menyembah Tuhan yang sama, mengikut sunnah yang sama, uh, semua sama. Baik umat Islam jadi umat Umatan wahidah, umat yang satu. Umat yang bersatu padu tidak berpecah belah. Dan waqtasimu bihablillah jami'a wala tafarraqu. Berpegang teguh dengan tali Allah. Ha, baik Kemudian lepas mengadak khiblat Supaya tiada terkena akan percik air semayang itu Jadi di disuruh mengadak khiblat Kemudian tu tempat yang tinggi Bila air tu jatuh ke lantai Dia tak merecik balik Mari kena kain kita ha, Maksudnya macam tu Jadi kalau kita duduk tempat yang rendah Maka bila jatuh air tu ke simen Dia akan merecik Masa tu dia ada simen ku jatuh ke pasir lah. Dia kena pasir, dia mocik mai. Mocik kita balik jadi tak cantik lah pakaian kita. Dan maka sebab itu disunatkan. Makna kata kita, kita makna kata kita duduk di tempat yang tinggi. Dan baca olehmu. Lepas habis semua, kalau mula nak mula ambil uduk ni. Kita baca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Mulakan dengan nama Allah. Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dengan satu ingatan yang kita boleh mengambil wuduk ini dengan izin Allah, anugerah Allah Taala, Tuhan yang pengasih lagi Maha penyayang. Ah ha, kan. Ha, bukan senang juga nak ambil wuduk, dia mandi boleh, wuduk dia tak boleh. Ha, dia boleh macam-macam tapi nak ambil wuduk bukan semua orang boleh berwuduk, sesetengah berwuduk. Ha, dengan nama Allah. Karena kita ni nak mengangkat hadas kecil. Kita ada hadas kita tak boleh Nak semayang ha, Maka kita angkat hadas ni dengan nama Allah Dengan izin Allah Dengan pertolongan Allah Dengan kasih sayang Allah Kita boleh pelihara Semak ayat apa Mengambil uduk ni bagi sempurna Bukan semua orang Tuan-tuan teliti bab uduk Dia pakai ikut dana Perum-perum-perum selesai <laughs> Yang betul-betul makna ambil uduk Yang ambil uduk dengan tertib Dengan peraturannya Dengan adabnya Bukan sebarang kan sebab mereka orang mereka orang yang dianugerah hidayah petunjuk daripada Allah memelihara hutuk. Hmm. Lepas baca Bismillahirrahmanirrahim. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lautuah lima lam yusamillah taala alaih. Lautuah tidak ada hutuk. Di sini ulama tafsir tidak ada hutuk bukan tidak sah hutuk tidak sempurna hutuk. Ha, la di situ bukan makna tak tak sah tapi tak sempurna, tak cantik. Mereka ada hadis lain pula. Kan? Kul kulli amrin zibalin la yabda'u bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta. Satu kerjaan yang baik tak dimula dengan bismillahirrahmanirrahim terpotong. Makna kata tak cantik, tak sempurna. kecuali baca bismillah ni wajib ketika baca Fatihah di dalam sembahyang. itu wajib. Wajib baca Fatihah. Baca bismillah. Ha, tapi dalam ni hukumnya sunat. Sunat elok sangat dibaca. Nah, ha, Karena Nabi sebut la dan tidak ada uduk. Lima lam yusmillah. Yang tidak menyebut. Makna kata nama Allah. Ha, Ta'ala alih. Tak menyebut nama Allah pada atasnya. Ha, maka maknanya kalau kita tidak membaca bismillah. Maka kata seperti kita tidak beruduk. Maknanya di sini tidak beruduk itu tidak sempurna uduk kita. Jadi nak sempurna uduk, nah baca bismillah. Artinya tiada sempurna air semayang bagi barang siapa yang tiada mengucap bismillah atas permulaan mengambil air semayang. Jadi bila kita ambil uduk, kita baca bismillah, di sini kita ada adan hujah, ada nas. Kalau orang tanya, orang tanya kita, ni awak ni apa? Ambil wudu baca bismillah pasal Ada kata ni Nabi suruh. Hadis ni yang ni, ada hadis dia. Nabi sebut begini begini begini. Kita rujuk kitab Imam Ghazali, Sairus Salikin. Ada tempat rujukan kita. Lah ni orang tanya nas. Ada nah, macam saya mengajar ni, tak ada orang tak mesej. Tu hadis tu maudhu' ke? Marfu' ke? Hadis hasan ke sahih? Dia tanya kita. Kita bukan pakai hadis, kita baca daripada kitab. Tanya Imam Azali ya. Aku baca kitab Imam Azali Itulah jawapan jawapan kita Kita baca kitab Pekah Sabilal Muhtadin Dalam tu banyak hadis Apa-apa semua dia bawa hujah Seperti saya baca sekarang ni Bak Tayamum Semua ada umat hadis Cuma bila memahami hadis tu Berlaku khilaf Di kalangan ulama-ulama Ada gitu, ada gini, ada gini Macam contoh tu, tuan-tuan Bak Tayamum Tayamum ni Makna kasat Sahaja Menyahajakan Menyahajakan makna kata Memindah debu Ke muka Dan ke tangan Dua tangan Itu namanya tayammum Sekarang bila sebut memindahkan Memindahkan tu Adakah kita kena niat daripada mula tepuk Sampai sapu muka Ha, itu berlaku berlaku khilaf di kalangan ulama. Imam Ibn Hajar kata, kata Imam Ibn Hajar, kalau sekiranya masa kita pindah tu kita niat Tapi belum sampai ke muka Niat putih. Lepas tu niat semula Kena muka niat semula Kata Ibn Hajar tak sah Sebab kita kena berkekalan niat tu Sampai debu tu kena muka Kata Khatib apa, apa Khatib Syarif ini Mana kata dia pula kata Sah Begitu juga Imam mana kata yang disebut dalam kitab apa apa oleh Imam Ramli dalam Nihayah jadi berlaku khilaf lah. Ikhtilaf fi ummati rahmah. Berkhilaf-khilaf ni. Tak ada masalah kita boleh pakai mana-mana yang kita nak. Ha, tak ada masalah yang tu. masing-masing dengan hujah-hujah. Masing-masing yang tertentu. Ah, ha, baik dalam bab ni. Imam Ghazali menyebut. Bahawasanya disunatkan kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ha, ini hadis dia. Ya, itu ha, dia. Dan baca pada ketika itu. Ada doa tu. A'udz bika ha. min hamalatis syaitan, wa a'udz bika rabbi an yahdurun. Masa kita nak ambil wuduk sebelum basuh tangan tu berdoa dulu kepada Allah Taala. A'udz bika aku berlindung pada mu ya Allah min hamalatis syaitan daripada gangguan-gangguan kejahatan syaitan. Pasal apa? Pasal kita wuduk tu syaitan kacau tuan. Oh gangguan syaitan dia wah-wahkan. Mengaji pondok pun kena awal-awal. Dia bertinggi atas kolah tu. Nawai tu, nawai tu. Dia kuak ayam pun kena ah, sampah apa pun. Kuak, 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 kuak. Nawai tu, nawai tu, nawai tu. duk, kamat dia nawai tu tak habis lagi. <laughs> Hari-hari macam tu. Satu hari tu tu. Tok guru terajar dia. Terjun kolam. Setan tok guru ter tak terajar. Ter Lepas masuk kolam tu. Bangkit lencun. Lepas tu tak ada utal di nawai lah. Elok yang masuk tangan. Duk Nawaitu apa lah. sangat pula tau. Nawai tu al-udu'a. Dia kena wah-wah syaitan. Ada orang tu tengah tu takbir. Allah. Lima enam kali tak jadi lagi. Orang ada rokok. Ada. Duk Allah lagi tak habis lagi. Ha, tu sebabnya gangguan-gangguan syaitan. Sebab itu kita nak ambil udu. Maka kita minta doa pada Allah Ta'ala. Supaya Allah peliharakan kita daripada kejahatan syaitan wa bika min rabbi an Mana kata minta berlindung kepada Allah Taala daripada syaitan itu daripada ia hadir. Dia hadir. Tuan-tuan bila syaitan ni hadir, kalau kita lemah-lemah boleh ke dia. Tuan-tuan perasaan tak? Lebih kurang mungkin 4 setengah kita terjaga. Kita tengok jam mungkin 4 setengah. Ada sikit keinginan lah tuan. Kita teringin. Teringin nak semayang, bangkit semayang tahajud. Ha, kalau ada keinginan tu sebenarnya, Keinginan tu datangnya daripada khatir yang datang daripada malaikat. Malaikat tu nama malaikat mulhim. Dia bisik telinga kita belah telinga, telinga hati belah kanan. Dia bisikkan hingga menyebabkan kita ada satu keinginan nak bangkit sembahyang tahajud. Bila ada bisikan ni tuan-tuan, kita kena cepat-cepat bangkit. Ha, jangan duduk tidur buat mengeliat buat, buat diam. Tuan-tuan bagi ruang mazah kat syaitan, syaitan mari tu. Awal lagi baru ke empat setengah Kalau di mana? Tahajud bukan bukan lima setengah pun ada lagi. Lah baru ke empat setengah tu setan tu. Setan tu nama setan haram jadah nama dia. Oh dia cukup jahat tuan. -tuan. Tuan-tuan, cip, bangkit terus. Pergi bilik ayah ambil untuk terus semayang. Janganlah duduk buat main-main. Setengah kita bangkit. dah. Sampai, sampai kat kolah, dia buka air kolah. Nunggu, tengok air kolah tu. Ah, siap boleh kira lagi. Ha. Malaikat panggil kita. Kita tidur balik. Esok dia mari lagi, dia mari lagi. Dia main 5-6 kali tu tuan. Banyak kali dia mari. Dia bisik telinga kita. Kita tak bangun-bangun juga. Takut-takut dia tak mari dah. Nanti kita bimbang tau. Macam kita lah, kita pergi rumah orang. Tak kereta dia ada, kasut dia ada, motor dia ada. Lampu menyala. Kita dengar bunyi coceh Kita tahu ada orang dalam. Bagi salam. Assalamualaikum. Tiga-empat kali kita bagi. Tapi dia tak jawab. tuan-tuan balik. Mari pula esok lusa, mari macam tu juga. Lima, enam kali tuan-tuan mari macam tu. Agak-agak tuan-tuan nak mari lagi ya? Tuan-tuan pun kibap. Tak <laughs> mahu kira. Kita bimbang macam tu. Allah hantar malaikat mulhim. Bagi kita ilham. Bagi kita bangun, mayang tahajud. Kita pula tak mahu bangun. Ha, kan? Jadi setan ni rata-rata ada tuan-tuan. Ha, jangan tuan-tuan ingat, ah, aku ni. Ha, Jangan-jangan. Setan ni kita kena ingat, umur dia panjang. Dia jumpa semua Nabi. Dia pernah tengok syurga neraka. Dia pernah jadi Tok Guru. Pada malaikat, 80 ribu tahun jadi Tok Guru malaikat. Ha, dengan bermain, bukan calang-calang. Sebab tu kita minta berlindung kepada Allah Ta'ala. Allah saja yang mampu memelihara kita daripada tipu daya syaitan. Ha, itu, itu, itu setan. Manusia pun begitu, ada manusia yang dengki dengan kita. Kan tuan baca qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Minta berlindung kepada Allah. Wa min syarri kejahatan hasidin idza hasad, kejahatan orang yang hasad ketika dia hasad. Maka Allah sifatkan kejahatan orang yang hasad ni ketika dia azad sama dengan kejahatan syaitan dia boleh buat apa-apa kita macam-macam macam-macam dia boleh buat tuan-tuan dia rosakkan kita tanaman kita dia rosakkan harta benda kita dia rosakkan perniagaan kita ada sampai pecah rumah tangga kita pun dia orang buat pergi jumpa tok bomo mana pun kawan saya meniaga ikan tuan-tuan ni -tuan. ikan basah meniaga ikan basah mana ada orang meniaga ikan lalat tak masuk ikan kedai ikan itu lalat tak masuk yang kata orang tak masuk, lalat pun tak masuk. Punya pandai Oh, setan tu. Oh. Ha, jadi tuan-tuan, sebab tu kita minta perlindungan daripada Allah Ta'ala. Artinya, dalam doa kita tu, minta peliharakan akan dikau. Artinya, aku minta peliharakan akan dikau, Ya Allah, Ya Tuhanku. Daripada makna kata, jabuli oleh syaitan. Makna daripada gangguan-gangguan syaitan lah. Dan aku minta pelihara akan dikau, Ya Tuhanku bahawa hadir mereka itu syaitan kepada aku uh, minta macam tu minta semanjang kita berwuduk ni minta kita terpelihara pada gangguan syaitan tuan-tuan biasa tak basuh-basuh sapu kepala eh aku muka basuh dah gitu <laughs> tak nampak tak ha. kita dah basuh kepala dah dah sapu kepala sampai tak sapu kepala eh muka basuh ke tak kita rasa muka kita basah ke tak setan. Dia pandai. Ha, dia pandai dia. Semayang gitu juga. Eh, eh, Tiga ke empat, empat, tiga, tiga, empat. Kadang-kadang sampai enam rekaan dia semayang. Ha, gangguan syaitan. Syaitan cukup hebat tu. Dia main. ah Lalu kita jaga gangguan. Kita pelik minta doa pada Allah. Syaitan ni, kalau orang tanya kita macam mana nak lawan syaitan. Sebab syaitan ni tuan, memang payah lawan dia. Sebab dia ni yang pertama kita tak nampak dia. Tak nampak orang yang kita tak nampak nak lawan macam mana. Yang kedua, setan ni dia bukan ada kerja. Dia tak gaduh bawa bay, bawa teksi. Pergi pejabat, nak menjaga dia tak gaduh. Nak menjaga kita asas tak gaduh. Tuan Masin pun tak gaduh belah yang Dia ni semata-mata kerja dia rosakkan kita. Kita banyak kerja. Sebab tu kadang-kadang kita terlupa kat dia. Tu orang kata pelanduk lupa jerat, jerat dah lupa pelanduk mana kita tak nampak dia nak lawan macam mana. Ah, syaitan Itulah Imam Ghazali dia bongkar dalam kitab Minhajul Abidin, dia kata nak lawan syaitan ni yang pertama kita kena kenal qatir dia, cara dia datang tu. Kita kena tahu bisikan-bisikan tu bisikan syaitan. Dia bisikan ni ada datang pada syaitan, ada datang pada malaikat, ada datang daripada Allah Taala sendiri. Yang datang pada Allah, Imam Ghazali sebut qatratun samawiyah. Yang datang daripada malaikat dipanggil ilham. Malaikat itu malaikat mulhim. Yang datang daripada syaitan ni, was-wasah. Was -was. Jadi tuan-tuan mari tadi nak bagi tabung surau. Lima ringgit. Tabung sampai depan kita. Syaitan kata Allah. Yang penting ikhlas. Seringgit pun tak apa. Syaitan haram jadah. Betul tuan. Jangan memingkannya. Kita betul-betul nak boleh lima ringgit dah. Elok tabur sampah. Hmm, setan kata serigip. Yang penting ikhlas dia kata. Oh, uh, ada saja. Ah, uh, itu setan. Yang pertama kita kenal dia punya serangan dia. Uh, bisikkan dia. Biasanya setan ni dia bisik benda jahat. Biasanya dia bisik benda jahat. Tetapi kadang-kadang dia bisik kita ajak buat baik. Tapi ending dia out. Uh, macam dia kata Hei kita ni hang ni umur dah 60 50 ni. Mana boleh sembahyang sikit-sikit. Hang kena sembahyang betul-betul ni. Hang tengok para sahabat. Wuduk maghrib tahan sampai subuh. Malam ni hang jangan tidur. Mayam pukul satu sampai ke pagi. kita ikut cakap dia out kita. Hari tu ya tahajud lepas tu dah dah. Lepas tu penin lah, sakit lah, pinggang lah, penat lah macam-macam ada mari. Dia nak bagi kita cepat jemur. Dia suruh kita buat ibadat sungguh-sungguh. Ha, tu kadang-kadang. Tapi kesudahannya. Kadang-kadang dia suruh kita juga buat ibadat. Ha, buat ibadat ikhlas. Buat bagi ikhlas. Jangan duk tunjuk ke siapa. Han jangan bimbang. Akhirnya orang tahu kamu ikhlas. Loh. Nak bagi orang tahu kata kita ikhlas. Ha, itu lagi satu. Riak. Riak dalam riak. Kadang-kadang kita pun terkenal tuan. Ha. Ada tak tentang dengar orang ceramah? Tuan-tuan dan perempuan, Mari kita berjuang Islam. Tuan-tuan jangan bimbang. Kita mati besok, anak cucu kita puji kita. Ha, itu nama riak lepas mati. <laughs> Dah kita mati, kita nak anak cucu puji tak wan. Alamak. Oh, halus tuan. Setan ni cukup halus. Kalau kita tak disenggol lah, ya Allah. Ha, jadi, kita kenal serangan dia. Yang kedua, jangan layan. Kerana dia macam anjin. Anjin ni kalau dia menyalak, kita layan dia. Dia mengadar lebih keng keng kita lawan dia keng keng dia lagi keng keng kita nak pergi surau pi masjid jaga lawan dia buat tak tahu ya jaga layan kemudian dia suruh mengadu pada tuan dia tuan anji itu nama Maniam anji mana nama Tony Maniam apa raji awak punya anji kacau saya lah Maniam saya mampu semayang oh tak apa-apa apa. jaga mimang haji saya panggil anji saya balik Tony Ah, itu tu buat gedi-gedi ekor. Come back. Hari ni balik. Hari ini kelihatan. Ah, tu anjin. Bukanlah kita ni maknanya kita serah pada Allah Ta'ala. Berdoa pada Allah. Kita terus buat kerja kita. Ah, ni syaitan. Yang paling kita takut tuan, tuan masa kita nak mati. Dia mari. Oh, kalau kita tak betul berdapat pertolongan Allah, habis kita. Ini ah, syaitan. Minta berlindung pada Allah Ta'ala Ketika kita beruduk Daripada gangguan syaitan Dia datang was-was lah Dia suka datang ke was-was Kita elok dah basuh tiga kali Dia kata baru dua, baru satu macam tu. Sehingga lencun baju kita dengan air tu Dah basuh dah muka Eh kena tak kena tepi ni lagi ya, Basuh lagi ah <laughs> ha, Dia dia mewah-wah Kita dah kesat dah janggut-janggut misai-misai Eh kena Perdu dia ada tak? dia macam-macam dia, dia bagi kita was-was mana syaitan Ketika kita beruzu Lepas tu kita minta berlindung Aku minta berlindung Pelihara akan dikau Ya Tuhanku Daripada jabuli Jabuli mana Dia punya cabuk tu pukul itu Atau gangguan-gangguan oleh syaitan Dan aku minta pelihara akan dikau Tuhanku Daripada bawah hadir mereka itu Pada aku Jangan bagi dia hadir lah Dia jauh syaitan Jangan main duduk dekat-dekat ni Kita nak buat ibadat Payah Minta pelihara diri kau daripada celaka dan minasa. Eh bukan. Minta pelihara daripada daripada gangguan syaitan. Habis semua. Ya. Kemudian maka bak membasuh kedua tangan. Tiga kali. Daripada memasukkan akan keduanya itu ke dalam bijana. Dan baca olehmu ketika itu. Jadi kalau kita pakai cebok. Makna kata kalau kita tangan ni, ni tangan ni sunat. Kalau kita rejam, rejam tangan kita ke dalam bekas bijana tu, dia tak jadi mustaqman. Sebab basuh tangan tu dia bukan hukum wajib. Yang boleh menjadikan air tu mustaqmal iaitu apabila makna kata jatuh dalamnya bekas anggota uduk yang wajib. Macam kita contoh, kita kata kita basuh muka. Kita basuh muka bawah tu ada bekas. Air basuh muka tu jatuh dalam bekas yang tak cukup dua kolah maka air itu jadi air mustaqman air mustaqman ni dia bersih suci tapi tak mampu untuk menyuci najis atau mengangkat hadas jadi kalau celup tangan basuh tangan ni sampai pergelangan tangan ni hukumnya sunat tercelup dalam bejana dia tak menjadikan air tu mustaqman kecuali kalau anggota kita basuh apa kita celup untuk basuh tangan sampai siku tangan siku tu wajib Ha, jadi bila kita celup anggota, untuk anggota wajib, kalau airnya sedikit dalam bekas itu, maka air itu akan jadi mustaqman. Mustaqman ni air yang telah diguna pakai. Ha, yang telah diguna pakai. Kalau bekas itu kecil, tak cukup dua kolah, maka air itu jadi mustaqman. Kalau bekas itu besar, lebih daripada dua kolah, air itu tetap mutlak. Ha, air mutlak. Besar mana kata dua kolah tu? Dia satu setar suku. Kalau senangnya tuan-tuan Dua kaki segi Dua kaki panjang, lebar dan dalam Dipakai satu setahun ni sekaki ni Buat dua kaki Satu ni sekaki Orang tua-tua dululah dia suka Tangan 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 yang sederhana lah Kalau tangan kecil sangat lah Tangan orang apa Orang yang besar-besar tu -besar, dah panjang lebih lah Sekira-kira lah Dalam kitab peka ni dia banyak sekira-kira Macam saya kami mengaji di pondok dulu haram makan ikan besar dengan perut-perutnya sekali halailah makan ikan kecil dengan perut-perutnya sekali ada kawan tanya tok guru yang kata besar tu besar mana yang kata kecil tu kecil mana ah ha. tok guru kata sekira-kira <laughs> sekira-kira ni kira huruf lah huruf kita panggil apa kami tak puas hati lagi Kalau tak puas hati lagi Tanya Tok Guru Dak, Nak tahu sukatan dia berapa inci Berapa panjang terbaik ha. Tok Guru kata Sekira-kira Kalau kita telan lepas Telan ikan tu sekok Masuk dalam perut tu Yang tu kira ikan kecil Kalau tekan, telan tak lepas Kira ikan besar Ikan curut Ikan sini orang panggil apa kira ikan curut Kami panggil ikan curut Ikan sadin Dinah, ikan sardin, ikan sardin, ikan sardin. Kami sana pergi aku curut. Ikan sardin telah lepas ah. Tertangkap mampoi ikan sardin tu kena buang perut. Ah perut. Kalau kita kita lepas tu kita makan tak boleh. Ah dah jadi haram. Kalau ikan bilis tak apa. Ikan bilis kena buang perut dia pada. Ikan perit tu dia lengat tu. Sebelum dia lengat dia tak buang perut. Ha, nak buang perut jenuh buang Nak ha, ikan bilis. Halu-halu tu. Ha, maka sebab dia ikan kecil. Ikan kecil dia maafkan. Boleh. Ikan besar. Menung kembung. Ikan gelama. Tu ada orang nak buat ikan apa. Ikan yang langkawi macam tu. Ikan ikan masam ni ikan. Tenggiri masam. Tenggiri besar orang. Besar lengan pun ada. Besar, besar, besar paha pun ada Tenggiri. Lepas tu dia peram sekali dengan apa? Dengan perut-perut. Ah. Ha. Ini najis perut tu dah masuk dalam isi-isi ikan tu. Tak boleh. Ah. Ha. Habis nah, ni kita kena sedih lah. Ikan kering, ikan talang kering. Tapi kalau kalau boleh tuan-tuan, kalau tuan-tuan beli ikan talang kering, pulau pangkok. Ha. Saya tempat lain saya tak tahu, saya duduk pulau pangkok pada kecil. Kalau Cina punya tak sabar belilah tuan-tuan. Tetapi tuan -tuan, pulau pangkok pergi beli yang Melayu orang Islam kita buat. Kalau Cina lah. Dia jemuk di pelantak tu. Tuan-tuan pergi tengok. Di pelantak dia ada tempat jemuran. Situ anjing pijak. Dia pijak satu hat, dia angkat kaki, cut, dia kencin pula. Kita bagus punya <laughs> punya makan ikan talak krim pulau pagok. Ikan bilis dia pun sama. Pergi tempat dia jemuk ikan pilih di pasir bogok. Anjing berkeliaran atas tu. Pijak, kencin, ish. Ya Allah lah kita nak makan yang halal sekarang ni cukup payah. Cukup payah. Hmm. Berhati-hatilah. Ya. Yeah. Baik. Ya. Apa tu? Lepas baca bismillahirrahmanirrahim, kita basuh tangan. Ya. kemudian maka membasuh kedua tangan tiga kali. Dahulu daripada memasukkan keduanya itu ke dalam bijana. Jadi maknanya dia nak dia nak menggunakan tangan tu untuk cedok air tu, nak cedok air tu untuk basuh semua anggota. Sebelum tangan tu digunakan untuk cedok tu, dia suruh basuh sikit dulu. Basuh dulu. Kemudian barulah kita guna untuk basuh muka ke. Digunakan air tu untuk basuh tangan dan sebagainya. Tangan tu dibasuh. Jadi makna kata tuan-tuan, kita ambil uduk ni, kita basuh tangan tu, kita basuh sebelum kita gunakan tangan itu untuk kita berkumur. Kan? Masukkan air ke hidung, Semua guna tangan. Basuh muka, kita basuh muka dengan guna tangan juga. Kita basuh tangan sampai siku guna tangan juga. Sapu kepala dan sebagainya semua guna tangan. Di sebelum tangan itu digunakan untuk mengambil air air wuduk ni, maka disunatkan basuh dulu tangan tu. Walaupun tangan kita bersih. Macam juga kita makan nasi, nak suap nasi dalam mulut. Walaupun tangan kita bersih. Kita lepas, baru lepas semayang. Tapi nak makan disunatkan juga. Basuh tangan. Ah, Tidak cerita. Ah, kalau nak makan pun basuh tangan. Macam mana pula kita, makna kita nak menggunakan air itu. Nak guna tangan itu untuk beruduk. Maka tentulah lebih elok kita basuh dulu. Dan disunatkan basuh tangan. Ah, itu dia. Dahulu dia pernah memasukkan akan keduanya itu ke dalam bijana dan membaca ketika itu ketika membasuh tangan. Allah ma ini as aluka as alukal yumna bil barakata wa uzbika mina syukmi wal Artinya, Hai Tuhanku, bahasanya aku pohonkan akan dikau akan sempurna dan berkat dan ku minta peliharakan engkau daripada celaka dan juga binasa. Ha, nak basuh tangan ada doa. Kalau kita tak tak hafal doa pun tak apalah paling tidak hati kita hadir sebagai satu ingatan meminta kepada Allah Taala supaya tangan yang kita basuh ni dianugerahkan oleh Allah keberkatan. Buat kebajikan. Dan janganlah makna kata tangan ni digunakan untuk buat benda-benda yang merosakkan. Baik dan rosak berpunca pada tangan lah. Nak dapat pahala kan payah. Sapu kepala anak yatim dengan tangan dapat pahala. Kan? Nak susah pun senang juga. Ambil katuk, katuk kucing dengan tangan juga. Kan? Tangan ni dia boleh datangkan kebaikan. Dan tangan juga dia boleh bawa kita ke arah kerosakan. Ha, minta ketika basuh tangan. Ya Allah Tuhanku. Mudah-mudahan minta sungguh-sungguh. Supaya tangan kita ni Dapat keberkatan Tangan ini digunakan untuk cari rezeki yang halal Untuk rezeki Tangan ini juga digunakan untuk mencuri Pasal tu suruh potong tangan bagi mencuri kan? Ha. Cantik juga jawapan apa? Jawapan Dr. Zakir Ada orang tanya pasal hudud oh, Macam dia marah marahlah lah hudud ni Dr. Zakir tanya Kalau sekiranya dia kata sekalian adik, adik perempuan awak dirogol Dirogol oleh seorang lelaki Lelaki-lelaki itu dihukum dengan hukum hudud Direjam sampai mati Awak setuju tak? Mereka setuju Oh kena kepala sendiri baru setuju Kita jangan tanya pencuri Kita pergi tanya orang yang kena naya Tuan-tuan pergi tanya Cina Toki apa macam? Ayo Malam tadi ada mari pesto Dia curi habis kau punya duit tu itu orang tangkap sama dia potong dia punya tangan macam potong kepala lagi bagus Oh. <laughs> Di bagian ajam tu bagai ajam tu betul bagai ajam. Ha itu saya pergi Penang, saya pergi bagian ajam. Lepas tu ada kedai derek, kedai borong. Saya nak beli kacang, kacang goreng. Saya pergi jumpa dia. Cik, uh, nyonya, itu kacang goreng ada tak? Dia kata ada. Lu mau berapa kotak? Saya mau lima kotak. Oh, lima kotak. Ha? Huh? Tak apa. Sini kita ada dua kotak. Lagi tiga, gua punya laki pergi angkat. Setor sana. Sementara suami dia nak pergi ambil tu. Dia tengok saya atas bawah, atas bawah. Haji. Lu mana mari? Perak mari. Bukan Kelantan kah? Saya tengok kita pakai jubah Kita kata kita Kelantan. Tak perak mari. Eh, mau tanya sama hang sikit. Hang kenal ke itu ni Aziz? Masa tu gua ada lagi. Kenal? Betul-betul kah? Eh, tak nak tipu punya. Haji mana boleh tipu. <laughs> lu boleh jumpa sama dia, cakap-cakap sama dia. Boleh. Itu baju jumpa tak Kelantan. Bukan jumpa sama Mahathir. lain. Ini bila-bila boleh jumpa. Itu pi masjid boleh jumpa apa. Apa pasal? Lu jumpa sama dia, lu cakap sama dia, itu curi punya orang. Jangan kira Melayu, India, Cina. Semua kasih potong tangan. Kalau boleh dua-dua potong. dia, dia tambah lagi pula. Rupanya tuan-tuan, dia cerita kat saya. Minggu lepas dia kata, ada seorang perempuan Cina. Dia ni pergi market. Kalau market kedai-kedai borok ni lah, kedai-kedai jual sayur dekat-dekat kedai itulah. lah. Jadi dia beli-beli, semua mama dia beg duit dia bawa harga motor. Jadi dia bawa motor dekat-dekat nak -dekat, sampai depan kedai Cina tu, dia pun bị rampas. Ada orang Cina nak motor, dia dia rampas, dia ambilnya beg duit tu. Jadi menyebabkan perempuan ni dah hilang kawalan motor. Jatuh dia jatuh Cina tu mengandung, sarat mengandung punya Cina nak motor ni. Mai kereta belakang langgar. Langgar mati. Ha. Huh. Ni dia dia marah sangat tu. Dia kata, Cina kan Melayu kan Hindu kan kata potong. Dia kata. Rupanya ada juga di kalangan Cina. So, sokong wudud. Oh, ha, ni kita basuh tangan ni. Kerana supaya mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi kita keberkatan. Supaya kita dapat guna tangan kita ni untuk buat kebajikan. Kalau zaman sahabat-sahabat dulu, tangan tu digunakan untuk memegang, memegang pedang. Untuk jihad bisabilillah. Ha, kita zaman kita ni. Mana kata kita guna tangan kita ni untuk membantu perjuangan Allah, perjuangan Islam. Ha, sebab tu kita minta kepada Allah Ta'ala. supaya makna kata Allahumma ya Allah Tuhanku. Ini as'alukal yumna. Mana aku minta kepada engkau ya Allah. Yumna ni pertolongan. Wal, wal barakah. Dan juga berkat. minta tangan ni diberkati oleh Allah Ta'ala. Wa'udhika misyukmi wal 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 halak wal hak wal halaka maka aku minta berlindung pada engkau daripada tangan ini digunakan untuk kasyuk ni jahat dan halakah dan juga membinasakan membinasakan orang lain menyusahkan orang lain dengan sebab tangan kita macam-macam dia buat dia guna tangan untuk mencuri dan sebagainya ha nah, tu dia tu ada orang orang ni ni jenis orang nak perli lah. dia kata awak Dulu memanglah orang curi dengan tangan. Curi dengan tangan. Merompak menyamuk dengan tangan. Lah bukan pakai tangan, pakai otak. Dengan komputer, dengan alat ni semua, dia boleh curi duit dalam bank. Dia boleh keluarkan duit dalam bank. Dia guna otak. Habis. Kalau kita dapat tangkap orang ni, nak potong kepala ke? <laughs> Dulu curi dengan tangan. Lah curi dengan kepala. Awak nak potong kepala. Dulu curi dengan tangan, potong tangan. Lah curi dengan kepala. Nak potong kepala ke? Arwah Tok Guru ni Aziz jawab senang. Ya. Betul lah pakai komputer. Komputer tu petik dengan apa? Petik dengan kepala. Tung, tung, tung. petik tekan dengan tangan. Potong tangan. Kata Guru. Dia tak mau dia ada sajalah ni. Patut kita yang bijak-bijak pandai ni. Bagi idea ke arah pelaksanaan hukum mudut. Bukan duk cari kau ni tak kena, kau ni tak kena. Apa sumbangan kamu pada nak menegakkan hukum Allah? Kamu buat apa? Jadi tukang kritik ya, tak habis, habis. Itu tak kena, itu tak kena. Yang dia apa pun tak buat? Buatlah apa perkara yang Tuhan bagi sama-sama kita. Bantu-membantu untuk melaksanakan hukum Allah Ta'ala. Hei, tak tahulah tuan-tuan. Tuan-tuan tengok kalau orang banyak kritik apa satu dia tak buat. Hari itu ni berlaku tuan-tuan. Ada Ustaz-ustaz kita lah yang pergi mengajar hadis. Balik pada Mesir, Yang Syria mana. Nak buat darul hadis di Pulau Pinang. Saya pergi baru ni pergi tengok, pergi melawat tengok. Tanah yang mereka beli. Harga juta lah, sejuta lebih lah harga. Jadi Cina nak jual dekat masjid ya. Ha? Masjid apa, apa kampung tu. Dekat masjid. Ha, jadi memang strategik lah tempat tu. Tanah Cina. Tanah Cina nak jual ke orang Melayu okey lah tu tapi dia nak selesai dalam masa yang singkat jumlah sejuta sejuta lebih jadi heboh lah keluar sahabat kan keluar sahabat majid-majid pun iklan besar-besaran lah orang oh, bagi, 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 bagi. tu bagi-bagi bagi-bagi tengah-tengah tu tuan-tuan ada pula yang buat keluar kenyataan ustaz-ustaz ni menyebarkan hadis palsu pula ada Oh, you, tu, tak, tak dengar tu tak Ampun ah, lembab. Ah, tak pula. Jadi tuan ustaz ni berkumpul buat sidang media. Buat sidang media, minta orang yang berkenaan lah. Yang kata mereka ni sebarkan hadis palsu, minta berdepan. Bagi bukti yang kami ni menyebarkan hadis palsu. Sampai lah tak kata apa. Orang nak buat, paling tidak esok ni kita ada anak, ada cucu, boleh tumpang mengaji tak payah duk pi hantar luar negeri tu banyak duit habis. Benda tu dah ada dekat kita. Ada Darul Hadis, ada itu ada ini. kita boleh tumpang mengaji. Kalau kita tak mengaji anak-anak kita, cucu cicit kita boleh tumpang mengaji. Orang buat baik kita sokong lah Ini kata tuduh orang hadis palsu lah apa lah. Oh, jadi macam-macam tuan-tuan. Ha, ada setengah manusia jenis macam tu. Kita tak tahu nak kata lah tapi kalau kita tengok daripada zahir itu Sifat-sifat orang dengki lah ni Benda-benda macam ni Sifat dengki ha. Dia tak buat apa-apa nak apa, buat Pondok apa dia buat Dia buat pondok apa Pondok terian ke Pondok polis ke Pondok telefon Pondok tu gubat Bukan senang nak buat tuan Kalau kita buat kita tahu lah Ustaz Nikmat kata Bersedia tak tukar kancing perak Tahu kancing perak Kancing perak ni baju dalam kita telah pasal sebut duk fikir bila pila lah, benu nak bayar gaji guru apa, apa terlupa baju kita berlubang. Ha, <laughs> ah, terlupa nak tukar kancing perak. Ha, ah, gitu. Saya baru ni tuan berjumpa dengan satu seorang ustaz nama Ustaz Amsa. Dia kenal saya, saya tak kenal dia. Kami berjumpa di sebuah kedai kopi. Dia medu kat saya. Hai ustaz, ustaz, ustaz kenal dia saya. Tak pasal. Masa ustaz duk ulang alik daripada suatu kedah dulu. Dulu saya kerja duduk di, duduk di pondok Tanjung Bedi. Saya ulang alik pergi derang mengaji dengan Ustaz Nikmat. Seminggu dua kali duduk ulang alik mengaji. Pasal Ustaz duduk ulang alik mengaji tu. Ha, oh, ha, saya ingatlah. Ada cerita lah. Sambil cerita meleleh yang mata tu kan? Meleleh yang mata. Surau tu, saya duduk pergi mengaji di surau tu. Surau tu ambil hospital. Hospital dulu bukan wad-wad dia kayuan. Bila nak buat hospital baru, pindahkan tu bagi kayu tu buat lepas tu buat main dengan kipas angin sekali kipas angin tu tahu kipas angin dulu kan macam sekarang ni dia nipis dulu dia punya botol yang tu besar lepas tu dia punya sayap kipas kan dia tu besi berat bila sekali pusing gedegu gedegu tak sejuk apa-apa besi dia lebih <tuh -tuh, <tuh -tuh, <tuh, situ dulu dia dia tu dia tak ada api pakai generator uh, Yuran dia ambil anak murid dia sebulan 30 ringgit. Mana cukup. Bila mai tengah bulan duit habis. Ustaz-ustaz dia turun ke sungai, sungai derang tu. Sungai dia tu. Pita dah pitah, bukan. Ha, nak dapat ikan. Dapat ikan tu ambil bagi budak makan esok bagi. Oh dia cerita meleleh yang mata meleleh yang mata. Ha, jadi siapa buat sekolah dia tahu lah. Ha, jadi kita ni. Kalau kita tak boleh tolong pun sengat tu dah. Ini kritik lah. Itu tak kena. Ini tak kena. Ha, semua tak kena. Kita duk minta derma ke kak pun orang marah kadang, -kadang ada juga orang setuju dan orang marah. Kita buat projek ekonomi. Bila buat projek ekonomi yang tuan sekalian, kita jual lah barang-barang. Kalau kita jual di masjid pun, di pinggir-pinggir masjid, di kaki lima masjid. Orang tak itikah benda tu. Kalau di surau-surau pun kita buat di pinggir-pinggir. Kalau -pinggir. kita buat jual tengah surau ni. Ha, itu pun ada orang komplit. Ha, kita kata ni surau. Eh, tak, surau pun tak boleh dia Surau pun macam masjid. -masjid. Ha, surau-surau, masjid-masjid. Yang Rasulullah tak bagi tu masjid Bukan surau Surau tak ada masalah ha, ha, Jadi macam-macam tuan Bila kita buat kerja ni kita jumpa lah Berbagai-bagai Halangan, rentangan, cemuhan Jadi yang boleh bertahan orang yang sabar ha, Jadi orang yang hidup kritik ni Tuan-tuan tengok apa dia buat Dia tak buat apa Apa pun dia tak buat ha, Jadi nak buat ni bukan benda yang susah ha, Kalau orang tengok pada luar pun orang kan ha, Yang buat ni sebab itu dalam hal ni Makna kata Kita kembali kepada makna kata usaha-usaha Kita buatlah sesuatu yang Boleh membantu Kalau kita tak boleh buat, orang lain buat kita bantu, kita tolong Di mana-mana juga Tak kira lah Di segi pendidikan ke, politik ke, ekonomi ke Dan sebagainya Itu dia <coughs> ah, Baik Jadi kita minta doa pada Allah Ta'ala tadi ni Supaya tangan yang dianugerah oleh Allah yang kita basuh tadi ni Supaya tangan ni makna kata kapat. Makna kata melakukan kebaikan dan minta pelihara daripada Allah Taala supaya tangan ni kita gunakan untuk buat kebinasaan di atas muka bumi. Zaharal fasadu fil barri wal bah bima kasabat aidin nas. Aidin nas tangan manusia. Berlaku kerosakan daratan dan lautan hasil tangan manusia. Ni kemarau. Kata-kata suruh semayang minta berhenti hujan. Memanglah tapi ada syarat dia tuan-tuan. Saya ingat lagi masa saya duduk di Kedah di pondok dulu. Tuan Guru Haji Ismail. Dia tu guru pondok Bukit Pinang. dia ni orang Thailand, dia buka pondok di Bukit Pinang Kedah. Jadi kerajaan Kedah, kerajaan tuan dia buat benih awan. buat benih awan untuk benih hujan, untuk turun hujan. Hujan turun tuan-tuan. Tapi yang pelik tu bila hujan turun je angin tolak. Tolak pergi ke laut. Awan tu pergi turun di laut. Ha, laut, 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 Poh, awan tu larak, laut, tu belakang pilot hujan hujan turun di laut buat gunung tak kena buat sampai dah padi-padi mereka dah dah mereka ketika mana padi memerlukan air air tak ada kering lepas tu Tuk Haji Umar guaji, ha, Tuk Haji, Haji, Haji mae, dia beritahu orang pondok so beritahu orang kampung semua kita akan solat hajat solat minta hujan istisqa Syarat dia cerita lah Yang pertama syarat pertama Kita kena bertobat Fikir dulu apa dosa kita Apa salah kita Bertobat sungguh-sungguh Hari tu kita puasa Hari nak semayang nak hujan tu Kita puasa Bertobat puasa Bawa segala kambin lah Babi tak boleh lah <tuk> babi. Bawa main babi semua tau Ini bawa kambin kebau Ayam, itik Bawa semua main Bawa main ke padang Mayang ni padang Hmm, tak ada sampai ke rumah hujan dia turun. Tu tuan Haji eh, tak ada ada buat meninggal Jadi syarat mayang minta hujan ni kena bertaubat. Tutup dulu genting Highland. Kan? Judi-judi semua, taubat, tutup semua. Kelang arak semua tutup habis semua. Mayanglah minta hujan, insyaAllah hujan turun. Tapi kita tak bersedia untuk bertaubat. Kita masih nak meneruskan maksiat. Rezeki halal Tuhan bagi kita tak cukup-cukup Nak lagi yang haram Menyeksa rakyat Seksa tuan-tuan Tadi saya terima surat cinta Daripada Bukit Aman <laughs> Dia tak abak tau Dia tak abak apa salah saya Dia cuma suruh apa petik whatsapp ni Apa apa nama WWW apa tau lah. <laughs> Lepas tu oh, pergi balai pi balai apa Daerah lah polis daerah yang berdekatan Api tanya apa kesalahan saya Dia tak abak saya salah apa Lari laju lah tu macam mana tak lari laju Masa tak cukup kuliah dekat dah Ceramah dekat tekan lah lagi apa <laughs> ha, kan? ha, Jadi saman lah ni tuan-tuan Rata ceruk saman GST tentu dah AES nak hidup balik Lepas tu minta hujan turun Hujan tak turun Hang buat zalim pada rakyat hang Aku bagi rezeki macam-macam Apa Apa salah guna kuasa Urus takbir tak betul Lepas tu derah rakyat Lepas tu tak betul mana tak ada patut Tu balang tolak mesin tu tuan tu saya beli tu, balang tolak mesin tu. Balang tu saya beli di kedai biasa. Kedai runcit RM1.50. Kalau saya beli di kedai Pomboro RM1.20. Tapi beli di kelang dari Bukit Minyak orang Melayu punya kelang. Dia bagi RM1. Tapi syarat nak hantar kena RM10,000. RM10,000 unit. Hmm. Saya pejam telek, pejam telek, pejam telek Dia kira duit dia biar ada ada tak tahu 10 ribu ni Telepon-telepon ada Adalah 11 ribu Saya kata boleh lah Lepas tu bila dia Rurururum Dia keluar GST 600 GST 600 tuan ha? Ingat senang nak dapat 600 Berapa ribu truk masin baru dapat 600 Dia bukan gaduh custom Kutip duit dikelang. dia kelah Dia rururum masuk elok Yang pergi ke rumah dia Siksa rakyat, menyusah rakyat. Hang tak sedar, hang buat zalim pada rakyat, hang tak mahu taubat, nak minta hujan. Hai, berat tuan-tuan. Ha, tu dia kena bertobat, tak mana lari rata lah. Allah. ha, pasal, pasal basuh tangan tadi tu. Ha, minta masa kita basuh tangan tu, kita minta supaya Allah Ta'ala memelihara tangan kita daripada buat benda tak elok supaya mengarahkan tangan kita ni ke arah buat kebajikan. Artinya hai Tuhanku Bahawasanya aku pohonkan akan dikau Akan sempurna Dan berkat ha, Makna kata tangan kita ni Makna kata buat kerja-kerja yang sempurna Dan berkat dan elok Dan aku minta peliharakan akan dikau Daripada celaka Dan juga binasa eee, Kemudian Maka hendaklah engkau berniat Lepas ni kita cerita buat niat pula Mati tangan tu InsyaAllah mudah-mudahan Wallahualam Al-Fatihah <tuh> Jangan lupa tuan-tuan ni Ni bulan, bulan rejab ni Nak habis lah tinggal berapa hari lagi Sehari pun lagi tu hari ha, Ni nak main syakban pula Jadi kita kena Kena hidupkan sungguh sungguhlah lah Bulan syakban rejab dah lepas dah Allah mubariklana fi Rajab wa Syaaban. Minta Allah Nabi minta berkat diberkati kita oleh Allah Taala bila Rejab dan Syaaban. Kita pertingkatkan amal kita. Jadi untuk mana kata menghadapi Ramadan dengan puasa, elok sangatlah kita mana kata berpuasa di bulan Rejab dan Syaaban ini. Kalau tak boleh banyak pun paling tidak Isnin Amil. Hari-hari bayat, hari bayat ni tuan iaitu hari 13, 14, 15. Kalau boleh jemaat pun sama kita puasa. Kami habu istilah kami. Kami kita kembangkan dengan jemaat sambung dengan Sabtu. Apa yang makna ni? Paling tidak pun 15 hari kalau kita puasa bulan Syakban untuk kita train mana makanan kita. kemudian tu mai bulan bulan apa Ramadan kita ada kekuatan. Belajar-belajarlah tuan yang mana belum bangun malam tu, belajarlah bangun malam. InsyaAllah. Kita pun umur makin nak, uh, usia makin bertambah. Mungkin tahun depan tak jumpa lagi Ramadan mana nak tahu. Ha, <laughs> uh, kita pertingkatkan. Lepas tu pula bacaan Quran. Ha, uh, kita kenalah lah baca. Ha, uh, sekarang kita mula-mula kita baca lah. Hari-hari baca. Benda tu insyaAllah main Ramadan. Mudah lah kita nak baca Quran. Ha, uh, jadi kita bersungguh-sungguh dalam menghayati. Makna kata uh, bulan rejab syakban dan Ramadan insyaAllah. Ha, uh, jadi... بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين، اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين، اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان Allah mubarikana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan da'wahum fiha subhanakallah wa fiha salam wa akhiru da'wana alhamdulillahil 'adzim takbir Allah. <coughs>